Legenda rally Malaysia Karamjit Singh bakal membuat penampilan semula di pusingan kedua kejohanan rally Malaysia MRC di Johor pada Ogos yang kini dikenali sebagai rally antarabangsa Johor. Lumba yang diberi gelaran The Flying Sikh itu akan menggunakan jentera Gentoo dalam kategori pacuan empat roda. Mengesahkan perkabaran itu, pengarah urusan Wales Sport Management Datin Paduka Raja Noor Mazli Tun Raja Mohar. He was supposed to enter the previous round. In last minute, he had a technical problem with his car, so dia really kecewa lah. But he went back in August and he told us he's going to drive his Gentoo four-wheel drive. Beliau ditemui ketika majlis memperkenalkan nama baru Rally Malaysia Johor kepada Rally Antarabangsa Johor yang disempurnakan oleh Tunku Temenggung Johor Tunku Idris Iskandar Sultan Ibrahim. Perlumbaan di Johor merupakan pusingan kedua MRC yang dilangsungkan serentak dengan pusingan keempat kejuaraan Rally Asia Pacific FIA. Nama-nama besar sukan permotoran rally turut dijangka menyertai perlumbaan di Johor, antaranya pasukan MRF yang menyaksikan pelumbanya Gaurav Gill bakal mempertahankan kejuaraannya. Rally antarabangsa Johor akan berlangsung pada 11 hingga 13 Ogos, meliputi jarak keseluruhan hampir 500 km. Sementara itu, pasukan Diwawan Motorsport BDRT optimis untuk mengekalkan gelaran juara keseluruhan kategori P9 dan P11 dalam aksi MRC tahun ini. Selepas dua pemandunya, Raduan Rashid dan Muhammad Syazmi Muhammad Ilyas mengungguli pusingan pertama di Perlis pertengahan bulan ini, pengurus pasukan Khalid Abdul Rashid yakin mereka mampu menghasilkan keputusan baik di setiap pusingan. Kalau sebelum ni kita just overall in P11, overall in P9, sebab macam P9 kategori yang 1.3 ke bawah tu memang kami selama 4 tahun turut memang P9 punya overall championship memang kami punya pemandu. Then P11 pun lebih kurang macam tu. So that's why this year kami compete dalam team. So sasaran yang utama kami untuk team award tu lah. Khalid turut mengakui menerima saingan daripada pasukan pilihan MRU Motorsports. Pusingan kedua MRC 2017 akan berlangsung di Johor pada Ogos sebelum meneruskan jelajah di Perak dan berakhir di Melaka.